Kita juga menyerulah kepada pihak-pihak yang mempunyai maklumat berhubung dengan kes ini, terutama sekali berhubung di manakah baki wang yang disyaki telah disimpan ataupun digunakan daripada wang yang telah disyaki telah diselewengkan untuk memberitahu kepada SPRM. Dan saya akan beri nama selepas pada ini, pegawai penyiasat dan juga nombor telefonnya. Berhubung dengan pegawai kita dan membantu siasatan kita. Kalau boleh, datang ke pejabat kita dan serah wang tersebut kepada kita. Dan saya memberi jaminan dengan kerjasama yang diberikan oleh mana-mana pihak kepada kita. Mungkin ada dalam kalangan media sini juga ada simpan duit itu. Maka kita akan beri perlindungan sebagai saksi dalam kes ini. Dalam kes ini, kebiasaannya saya memikirkan dalam tempoh 2 bulan daripada sekarang. Dengan syarat tidak ada melibatkan banyak money trail dan dengan syarat tidak banyak sangat melibatkan hal-hal bantuan keterangan daripada luar negara.